Amin. Lima kali terus. Terus. Lima kali terus. Ya, dari terus. Terus, terus. Nice one. Sayang, oh. Reko. Reko. Oh, jana. Oi. Oi, jalan. Oke. Rainbow ge. Yon. Hai. Dilawa. Betul tayo mo ge. Ah, abutot ta. Abutot pa yon. 8 minutes. 3 seconds. Hey, agarra-mo. Reloj. Yeah, I got it. Outside.